Assalamualaikum saudaraku semua. Jumpa lagi di channel YouTube saya, Kiswan Solehin, kisah wasiat nasihat solehin yang kami rangkum dari kitab-kitab ulama yang soleh dan terpercaya. Beliau adalah Amirul Mukminin Abu Hafiz Umar bin Abdul Aziz Al-Quraisy Al-Umawi. Beliau adalah salah seorang tokoh tabi'in. Beliau meriwayatkan hadis dari Anas bin Malik, Sa'ib bin Yazid, Yusuf bin Abdullah bin Salam, dan beliau meriwayatkan hadis dari beberapa kalangan tabi'in. Mereka telah mengakui kebesaran, keutamaan, banyaknya ilmu, kesolehan, kezuhudan, keadilan, kasih sayang beliau terhadap kaum muslimin. Selain itu, Anas bin Malik radhiyallahu anhu juga sholat di belakang beliau. Diriwayatkan bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, "Kelak akan dilahirkan dari keturunanku seorang lelaki yang ada cacat di wajahnya. Dia akan memimpin dan memenuhi penjuru bumi ini dengan keadilan." Imam Nafi' berkata, "Menurutku tiada lain yang dimaksud adalah Umar bin Abdul Aziz." Tanda cacat di wajah beliau adalah luka bekas sepatu kuda yang menimpa beliau sewaktu masa kecil. Setelah kejadian itu, ayahnya mengusap darah dari wajahnya dan berkata, "Jika engkau memang orang yang ada tanda cacatnya di kalangan Bani Umayyah, berarti engkau adalah orang yang berbahagia." Mengenai tahun dan kota kelahiran beliau, terdapat perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan beliau dilahirkan pada tahun 60 Hijriah, ada pendapat tahun 61 Hijriah, ada pendapat tahun 63 Hijriah. Mengenai kota kelahirannya, ada yang mengatakan beliau dilahirkan di kota Madinah, dan ada pendapat yang mengatakan beliau dilahirkan di kota Basrah. Suatu hari beliau keluar sambil menuntun seorang tua. Lalu ada orang yang bertanya, "Siapakah orang yang kamu tuntun itu?" Beliau berkata, "Apakah kamu telah melihatnya?" Orang tersebut mengatakan, "Iya." Beliau berkata, "Menurutku kamu adalah orang soleh. Dia adalah saudaraku, Nabi Khidir alaihissalam. Dia mendatangiku dan memberitahuku bahwa aku akan memimpin umat ini dan aku akan berlaku adil." Ketika beliau dibaiat untuk menjadi khalifah, dibawakan di hadapannya seekor kuda untuk beliau tunggangi sebagaimana layaknya kebiasaan para khalifah lain. Tetapi beliau tidak mau menaikinya, malah beliau menaiki baghalnya, yaitu sejenis keledai. Setelah itu, salah seorang pengawal datang untuk mengawalnya dengan membawa sebuah tombak sebagaimana kebiasaan mereka. Beliau berkata, "Menjauhlah dariku. Ada urusan apa denganku? Aku hanyalah seorang muslim biasa." Lalu beliau berjalan bersama kerumunan orang-orang. Suatu ketika, Khalifah Umar bin Abdul Aziz masuk ke dalam masjid langsung menaiki mimbar. Orang-orang telah berkumpul di hadapannya. Beliau memuji Allah dan bersalawat kepada Nabi SAW, kemudian berkata, "Wahai manusia, sesungguhnya aku telah diuji dengan perkara ini tanpa permintaan, rundingan, atau pendapat dariku, dan aku telah melepaskannya di pundak kalian. Maka terserah kalian, jika mau, pilihlah orang selain aku." Kaum muslimin pun berteriak serentak, "Kami telah rela memilihmu, wahai Amirul Mukminin." Kemudian beliau melanjutkan khutbahnya, "Taatilah aku selama aku taat kepada Allah.
Dan bila aku telah menentangnya, maka kalian tidak wajib mentaati aku. Setelah itu, beliau memasuki rumah kekhalifahan dan menyuruh agar segala kemewahan dan hamparan permadani yang dahulu dipakai dicabut dan dijual. Kemudian hasilnya dimasukkan ke dalam baitul mal kaum muslimin. Beliau tidak meninggalkan sangkut paut hak milik orang lain yang ada di tangan keluarganya, melainkan beliau telah mengembalikan ke tempatnya masing-masing. Bahkan beliau telah memutuskan untuk memenangkan hak tanah bagi seorang kafir dhimmi dari kota Hims atas Abbas bin Walid. Beliau menegakkan keadilan yang belum pernah didengar keadilannya sejak masa para khalifah Rasyidin. Oleh karena itu, Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad menyebut beliau sebagai orang yang adil. Keadilannya terkenal di mana-mana. Bahkan di zaman beliau, kambing-kambing bisa digembalakan, sedangkan di sekitarnya banyak serigala berkeliaran. Ini merupakan karamah, kebesaran, dan berkah keadilan beliau radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, para khulafa ar-rasyidin ada 5, yaitu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan Umar bin Abdul Aziz. Ketika beliau memimpin, banyak mempersempit keluarganya dalam urusan duniawi. Bahkan harga gamis yang beliau pakai ketika sakit dan meninggalnya seharga sekitar 4 dirham. Beliau tidak memiliki gamis yang lain kecuali satu itu saja. Begitu juga anak-anak beliau tidak terlalu banyak memiliki pakaian. Setelah menjadi khalifah, beliau tidak pernah mandi janabat lagi karena beliau menjauhi istrinya dan para budak wanitanya setelah beliau ajukan pilihan kepada mereka. Beliau meninggal pada hari Jumat, kira-kira 5 atau 10 hari terakhir di bulan Rajab, tahun 101 Hijriyah. Beliau dimakamkan di Dir Sam'an, pinggiran kota Hims, atau pinggiran kota Kan-Nasrin. Suatu hari, ada seorang lelaki melihat beliau berkhutbah di hadapan orang banyak dengan memakai gamis yang berlubang sakunya. Lelaki itu berkata, "Sesungguhnya Allah telah memberimu banyak kenikmatan. Kiranya engkau mau memakai pakaian yang layak." Beliau menundukkan kepala, kemudian berkata, "Sebaik-baik kesederhanaan dikala orang itu kaya, dan sebaik-baik maaf dikala mampu membalas." Lelaki itu berkata, "Berilah aku wasiat." Beliau radhiyallahu anhu menjawab, "Aku berwasiat kepadamu, bertakwalah kepada Allah, yang mana Dia tidak akan menerima selainnya, dan tidak akan menyayangi kecuali yang bertakwa. Juga tidak akan memberi pahala amalan kecuali yang didasari ketakwaan. Sesungguhnya orang-orang yang menceramahkannya banyak, sedangkan yang mengerjakannya sedikit sekali." Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, dan share-nya.